Hello, assalamualaikum. Nama aku Azra Zahar. Aku dengan Fendi Makno, member aku. Gua balik daripada Negeri Sembilan. So, hari ni aku nak naik Bukit Istana. Ada dua jalan ni. Bukit Istana ni, satu korang boleh ikut jalan jalan tak, atau korang boleh masuk dalam stand tadi. So, sini. Fendi, okey? Okey. Okey, kita mula sekarang. Let's go. Okey, kita nak sampai ke puncak. Kena sekali, track dia okey tak? Okey lah, boleh layan. Nak apa orang kata nak santai-santai, petang, boleh lah. Aku rasa pun track dia tak salah sangat. Kalau kesukaran dia dalam 4/10 lah kan. Semua orang pun boleh naik, daripada budak kecil sampai orang tua-tua pun boleh. Okey, kita nak balik dulu. So, jumpa lah datang ke jalan tu sebab jalan tu banyak track. Hiking korang boleh datang sini tengok pemandangan jalan tu menarik. Kita jumpa lagi kat dalam video. Assalamualaikum, bye bye.